Hai, assalamualaikum semua. Saya Cikgu Rai. So, hari ni kita nak belajar cert. Okey, cert. Maksudnya kan ni cert. Nampak tak? Nampak kan? Okey. So, cert apa tu cert? Cert tu dalam MS dia adalah topik dalam topik index dan log. Okay, so index dan log ni memang familiar lah. Kata log lagi-lagi ni memang sudah familiar. Index dan log adalah topik form 5 KBSM. So untuk KSSM dia ada cert, index, cert dan logaritma. So dia tambah baru. Okay, so sebelum saya start untuk mengajar awak MS form 4, topik MS form 4 cert ni, saya nak minta semua orang share, follow group, follow FB group nak score SPM. Share video ni dengan kawan-kawan semua. Okay? So, saya start eh. Okay, saya start. Sit. Okay, first kali nak kena tahu apa tu sit. Dah lah tiba-tiba masuk dekat dalam index dan log punya topik kan. Dia ada di antara ni. Tajuk dia adalah index, sit dan logaritma. Okay, so dia jadi index, cert dan logaritma. Okay, so cert ni sebenarnya adalah something ataupun dia adalah benda yang paling student takut, iaitu square root. Punca kuasa. Student sangat takut punca kuasa. Punca kuasa ni apa? Punca kuasa. Kan? Kalau punca kuasa je, contoh saya ada punca kuasa 4. So, punca kuasa je, kalau soalan tu dia nampak punca kuasa dia, selalu dia takut. Tak tahu kenapa. So, cert adalah berkenaan dengan punca kuasa. Okay. So, kalau punca kuasa 4, kita akan dapat 2. Kan? Okay, contoh saya bagi punca kuasa 2. Punca kuasa 2, kita akan dapat apa? Kita akan dapat, okay, ambil kalkulator. Kita akan dapat point. So, punca kuasa 4, punca kuasa 2, kita akan dapat 1.414. Okay. So, antara dua ni, memang dua-dua ni punca kuasa. Tapi cert ni adalah punca kuasa pada nombor yang bila kita punca kuasa, dia tak akan dapat nombor bulat. Dia dapat titik perpuluhan. So, bila titik perpuluhan, yes, ini adalah cert. Okay, bila dia nombor bulat, contoh punca kuasa 4, dia bukan cert. Dia bukan cert. Itulah dia cert. Cert tu adalah nombor yang bila kita punca kuasa, dia tak boleh nak jadi nombor bulat. Okay, so kalau contoh saya bagi awak punca kuasa apa ni? Okay, punca kuasa 16. So punca kuasa 16 kita akan dapat 4. So bila 6 punca kuasa 4, 16 dapat 4, jadi ni bukan set. Okay, punca kuasa 5. Punca kuasa 5 boleh ke? Dia akan dapat titik perpuluhan kan? Jadi ni adalah cert. Okay, itu dia cert. Okay, so cert ni soalan ni adalah dia nak awak, contoh dia bagi soalan yang panjang yang berkenaan dengan punca kuasa, dia suruh awak simplifykan dia. Okay, simplifykan dia sampai dia dapat dalam bentuk cert yang bentuk cert lah. Cert ni contohnya punca kuasa 2. Saya bagi ni punca kuasa 2, punca kuasa 3, punca kuasa, contoh punca kuasa 4, punca kuasa 5, punca kuasa 6, punca kuasa 7. And then okay. So ni adalah cert. Ni cert. Punca kuasa 4, of course bukan. Punca kuasa 5, yes cert. Punca kuasa 6? Kan. Okay, tapi punca kuasa 6 ni kita boleh simplifykan dia untuk mendapat bentuk cert macam ni. Punca kuasa 7 tak dapat juga kan.
Okay, so itu cert. Okay, saya akan bagi awak soalan. Sekejap eh. Okey ke? Dengar tak? Saya... Saya buka sekejap video ni. Saya dah tak dapat tengok komen ke sekejap eh. Okey ke? Clear ke? Clear ke tak video ni? Clear? Okay, eh? Alright. Okay, so saya sambung. Okay, contoh contoh soalan cert. So, tadi dah clear, eh? Cert tu apa? Cert tu adalah punca puasa yang dengan dia yang kita tak boleh nak simplify dah. Tak boleh nak simplify dah. Tak boleh simplify jadi nombor bulat. Tak boleh permudah kan? Okay, so kalau contoh saya bagi punca kuasa 6. Okay, ni adalah contoh eh. Punca kuasa 6. Punca kuasa 6, nak kata dia punca kuasa 6 kita boleh permudahkan lagi. Okay, macam mana saya nak permudahkan punca kuasa 6 sampai dia jadi set? Okay, dia adalah dia jadi macam ni. 6, kalau kita bahagi 2, kita akan dapat 3 kan? Okay, so 6 sebenarnya adalah 3 darab 2. Okay, 3 darab 2 kita dapat 6. Okay, bila dalam bentuk macam ni, dia macam ni, dia akan jadi punca kuasa A darab punca kuasa B, kita dapat punca kuasa AB. So, ni bentuk dia. Dia darab ni adalah bentuk hukum set. So A bila punca kuasa A darab punca kuasa B, kita darab dia akan jadi kita boleh gabung. So benda ni adalah yang dah bergabung dan kita nak pusing balik, kita pecahkan dia. Okay, so kita pecahkan punca kuasa 3 darab punca kuasa 2. So kita akan dapat 3 darab 2, 6. Tak boleh lah. Punca kuasa 3 kan? Tak boleh. 3 darab 2, 6. Tak boleh. So dia kerja macam ni. Ni kita simplifikan dia. Dia akan jadi punca kuasa 3, punca kuasa 2. 3 darab 2, 6. Okay. Lepas saya bagi soalan lain. Contoh saya bagi 32. Punca kuasa 32. So maknanya tadi kita boleh pecahkan lah. Kan? Punca kuasa 6. Okay. So contoh saya ada 32. Okay. So 32, macam mana saya nak simplifikan dia? Okay, so saya simplifikan dia. Saya ambil 32. 32 apa? 32 bahagi dengan 2. So saya akan dapat 16. Okay, so dapat 16. Maksudnya 16 darab 2 kita akan dapat 32. Okay, 16 darab 2 dapat 32. Okay, so yang ni tadi dia bentuk bergabung, kita boleh pecahkan. So pecahkan, dia jadi 16 darab punca kuasa 2. Okay, punca kuasa 2 kita tak ada nombor bulatkan dia. Tapi punca kuasa 16 kita boleh nombor bulatkan dia. Dia akan menjadi 4. Jadi dia adalah 4 punca kuasa 2. Ini adalah set dia. Maksudnya bentuk termudah bagi 32. Okay, so ni bentuk set dia. Okay, so itu contoh 32. So saya bagi lagi contoh. Saya ada nombor tinggi sikit. Okay, dalam ni saya ada 243. Saya tulis dengan sini 243. Okay, macam mana saya nak jadikan dalam bentuk set? Saya kena bagi, saya kena tahu 243 maksudnya bahagi 2 dapat berapa? Senang cerita kita bahagikan 2 je. Okay, so 243 bahagi 2. Okay, nampak ni? Dia akan jadi nombor pecahan. Okay, kejap. Okay ke? Tengok komen sekejap. Okay.
So dia akan dapat nombor pecahan. Jadi kita tak tahulah berapa darab, boleh darab 2. So 243 tak boleh bahagi 2. Okey, kalau tak boleh bahagi 2, kita cuba bahagikan dia dengan 3. Ini pun tak boleh. Sorry, 243 bahagi 3. So 243 bahagi 3 kita akan dapat 81. Ha, okey. So 81 darab dengan 3. Kalau dia dapat pecahan tadi kita bahagi 2, kita dapat pecahan. Nampak? Ha, kalau dapat pecahan maksudnya kita tak bolehlah simplifykan dia. Okey. Jadi kalau kita bahagi 2 tak boleh, kita bahagikan dengan 3. So bila bahagi 3 kita akan dapat nombor bulat 81. Maksudnya 81 darab 3 kita akan dapat 243. So saya tulis kat sini. 81 darab 3 kita akan dapat 243. Okey. So ni adalah bentuk yang dah bergabung. Cuba kita pecahkan. Bila kita pecahkan kita akan dapat punca kuasa 81 darab punca kuasa 3. Punca kuasa 3 ni adalah set. Kita tak boleh nak simplifykan dah. Okey. So, punca kuasa 81 berapa? 9 kan? Ha, 9. Dia akan jadi 9 punca kuasa 3. Ha, so, ni bentuk set. Senang kan? Okay. Kita try lagi. Kita try lagi. Saya ada... Sekejap eh. Nombor besar sikit. Nak bagi apa ni? Kejap eh. 162. Okey, saya bagi awak 162. Okey, so 162. Jadi berapa darab berapa? Dapat 162. Dan nombor dia, kalau boleh, kalau nak cari berapa darab berapa tu, kita start dengan nombor 2 dulu. Maknanya kita try bahagi dengan nombor 2 dulu. Kalau tak boleh bahagi dengan nombor 2, kita bahagikan dengan nombor 3. Okay. So, 162 bahagi 2. Kita akan dapat 81 juga. Okay. Jadi, 81 darab 2. So, kita pecahkan. 81 darab punca kuasa 2. Okey. So kita akan dapat 9 punca kuasa 2. Okey, ini adalah bentuk termudah set dia. Okey, macam ni je set. Okey, so next cuba kita tengok. Cikgu, ni bentuk darab. Kalau bentuk bahagi macam mana cikgu? Ah, bahagi macam mana? Okey, cuba kita buat. A bahagi punca kuasa B, dia akan dapat A bahagi B punca kuasa. Ha, jadi macam tu. Okay. So dia sebenarnya digabungkan lah. A dengan B tu digabungkan. Okay, contoh soalan saya bagi sekejap. Okay, so saya bagi kat sini. Punca kuasa 54, punca kuasa 3. Okey, ada yang tanya apa tu set? Set tu adalah nombor yang, nombor punca kuasa yang kita tak boleh nak simplify. Kalau contoh 2 kan, punca kuasa 2, bila kita tekan kalkulator, kita akan dapat 1.414. Macam tu. Kalau punca kuasa 4, kita akan dapat 2. 2 ni adalah nombor bulat. Okey, set ni adalah punca kuasa yang bila kita letak punca kuasa, nombor yang kita akan dapat adalah nombor pecahan. Eh, bukan pecahan pula. Perpuluhan. Ha, so, itu set. So, dia tak boleh nak simplify dah. Jadi nombor bulat. Ha, inilah dia set. Contoh punca kuasa 3 pun. Punca kuasa 3 mana boleh dah.
Kan? Dia akan jadi berapa tah? Berapa point, berapa, berapa, berapa. So, ini adalah set juga. 4 bukan set. Punca kuasa 5 pun adalah set. Sebab kita akan dapat titik bulan. Kita tak nak simplify kan dia. Okay? Itu set. Okay? Okay, so tadi 54 dengan 3. So 54 ni pun sama. Cuba kita pecahkan 54 ni. Berapa dapat 54? 54 kita cuba bahagi dengan 2. So 27. 27 darab 2. Okay, 27 darab 2. 27 darab 2. So kita akan dapat 54. Okay, itu untuk bahagian atas. Okay, bahagian bawah memang kita tak ada buat apa dah ni. 3, pecah kuasa 3, kita akan dapat apa? Kita tak ada buat apa dah. Okay, pecah kuasa 3, tak ada buat apa dah. Okay, so yang atas ni kita pecahkan punca kuasa 27 darab punca kuasa 2 bahagi dengan punca kuasa 3. Okay, so kita akan dapat berapa ni? Punca kuasa 27 adalah punca kuasa 27. Tak boleh kan? Okay, sebenarnya yang ni pun dalam bentuk termudah ni kita boleh pecahkan lagi 27 ni. 27 okay. 27 bahagi 3. 27 bahagi 3 maksudnya 9 darab 3 dapat 27. Okay, so kita yang ni pun kita try simplify dia juga. So maksudnya dia adalah punca kuasa 9 darab 3. Kan? Darab punca kuasa 2. Kita akan dapat, nampak ke? Punca kuasa 3. Okay, so yang ni kita simplify kan. Kita akan dapat okay, saya dah buka sebelah kan. Alamak. Okay, saya buka sebelah sini. Okay, so dia akan dapat punca kuasa 9, saya asingkan, darab punca kuasa 3, darab punca kuasa 2, bahagi punca kuasa 3. Okay, 9, punca kuasa 9 adalah 3. So, ni kita akan dapat 3 darab punca kuasa 3, darab punca kuasa 2. Bahagi punca kuasa 3. Sampai situ nak buat apa? Okay, so nampak tak atas dengan bawah ni adalah sama. Ni punca kuasa 3, ini punca kuasa 3. Dan operasi dekat sini adalah operasi darab. So bila dia operasi darab, 3 dengan 3 ni kita boleh potong. Dan apa yang tinggal hanyalah 3 dan punca kuasa 2. Jadi jawapan akhir dia adalah 3 punca kuasa 2. Sekejap. Okay, kejap eh. Okay, jom saya bagi ni contoh yang lain. Punca kuasa 3. Ini potong, saya buat bahagi eh. Saya ada punca kuasa. Hai Aja. Saya tengok kat bawah ni sebab saya punya laptop. Saya tengok komen kat laptop. Pun saya nak record kat sini kan. Okay, jom tengok. Bahagi lagi saya ada apa lagi yang ni? Punca kuasa 32 bahagi 2. Okay. Padam sekejap. Okay, so sebenarnya topik set ni adalah
Topik set ni adalah topik silibus baru KSSM. KSSM dia berada dekat dalam index dan log. So set ni ada dekat dalam index dan log. So sebelum ni kalau yang belajar KBSM, student form 5 sekarang, dia akan belajar index dan log sahaja. Tapi student form 4 dia akan belajar set. Set ni berada di antara index dan log. So ada tiga benda. Okay. Tapi dialu-alukan juga untuk budak form 5, student form 5 untuk belajar ni lah. Sebab benda ni menarik untuk kita tahu sebenarnya. Okay. Dan dia sangat relatable dengan relatable dengan index. Macam mana dia relatable dengan index? Nah, nanti saya tunjuk. Okay, so kita try buat soalan ni dulu. Okay, okay, ingat tak ni bentuk ni? Bila bahagi, kita boleh gabung, kan? Okay, cuba kita bahagi, kita gabung. So, dia akan jadi 32 bahagi dengan 2. So, 32 bahagi dengan 2, kita akan dapat punca kuasa 16. Punca kuasa 16 berapa? Punca kuasa 16 adalah 4. Ha, senang kan? Mungkinlah soalan ni senang. Okay, saya bagi yang susah sikit. Ada ke tak? Sorry, hear me. Okay, 75 bahagi 3. Okay, siapa boleh bagi jawapan kat saya? Apakah jawapan akhir dia? Kita pemudahkan, punca kuasa 75 bahagi punca kuasa 3. Ha, tolong, tuan jawab. Hai, Hafi. Ha, macam mana punca kuasa 75 bahagi 3? Okay, so 75 bahagi 3, sekejap. Tengok, okay. So 75 bahagi 3, kita bahagikan je. 75 bahagi 3. So bila 75 bahagi 3, kita akan dapat berapa? Kita akan dapat 25. Jadi punca kuasa 25 adalah 5. Ha, kan, mudah. Okay, so saya cerita sikit apakah relationship ni dengan index. Okey, kalau contoh. Okey. Index. Kalau index okey, saya letak sebelah kanan set. Sebelah kiri index. Okey. Sekejap Okey, set dengan index. Dia punya formula dia bukan sama je. Okey, kalau contoh saya ada A. A punca kuasa dia adalah A 1/2. Ini adalah dalam bentuk indeks. Darab B punca kuasa, kita akan dapat, akan dapat apa? A B kuasa 1/2. Ha, kan sama tu. Ha, bentuknya sama. Ah, cuma ni lah dalam bentuk punca kuasa. Ini adalah dalam bentuk indeks. Punca kuasa 1/2. Sama lah juga yang bawah ni. A 1/2 bahagi B 1/2 sama dengan A per B 1/2. Okay, apa lagi? Kalau A punca kuasa, kita harap A punca kuasa, kita akan dapat, apa kita akan dapat? Kita akan dapat A. Okay, kenapa dapat A? Okay, so dia relate balik kat sini. Okay, cuba kita tukar. A punca kuasa dalam bentuk indeks, dia akan jadi A 1/2. Darab A 1/2. Okay, A 1/2, darab A 1/2. Okay, dia akan masuk dalam bentuk indeks yang lagi satu, iaitu A. Dia tak pening.
macam ni kan. Dia akan jadi A 1 per 2 tambah 1 per 2 bila darab kan. So saya punya brain dia berhenti sekejap lagi. Okay, so dia akan jadi tambah. Okay, bila darab dia akan jadi tambah. Kan asas nama ini asas sama, kuasanya sama kan. So bila tambah dia akan jadi A kuasa 1. Jadi bila A kuasa 1 ni lah dia. Inilah A kuasa 1. So kalau bahagi pun benda yang sama. Okay, kita try pula. Okay, kalau bentuk set ni macam ni kan, kita kalau bentuk set ni kita selalu cuak. Okay, kalau contoh kan, saya ada 2 punca kuasa A tambah punca kuasa A. So macam mana saya nak permudahkan bentuk ni? 2 punca kuasa A tambah punca kuasa A. Macam mana saya nak permudahkan? So yang ni sebenarnya adalah cara kita nak kena faktor. So faktor, macam mana kita nak faktorkan adalah okay, kalau faktor kita akan ambil yang sama kan. Kita akan ambil yang sama dan kita keluarkan. Contoh, okay ni dah tak ada kena mengena dengan indeks sangat. Okay, contoh saya ada 2x tambah x. Jadi kalau saya nak faktorkan x, apa yang saya akan buat, saya akan ambil yang sama iaitu x. Saya keluarkan, saya bawa ke depan, saya akan dapat x. Apa yang tinggal selain x? Bila saya keluarkan x, apa yang tinggal? Kita akan dapat 2 tambah, okey, tapi dekat sini nombor dia berapa kat depan x? Kalau huruf tu dia tak ada nombor, nombor dekat depan huruf tu adalah nombor apa? Dia adalah nombor 1. Okey, so kat depan ni adalah nombor 1. Jadi kita dah keluarkan x, so nombor yang tinggal adalah 2 tambah 1. Haa, gitu. Okey, so apa yang tinggal adalah x darab 3, ataupun kita akan tulis ni sebagai 3x. Boleh nampak ke ni? Haa, nampak kan? Okey, so sama juga dengan ni. Sama juga dengan set. Okey, kita anggapkan A punca kuasa ni adalah x. So kalau kita nak faktor kan, okay, kita keluarkan A. Okey, sebelum punca kuasa A ni mesti ada nombor. Kalau dia tak ada nombor, apa-apa huruf dekat dalam persamaan, kalau tak ada nombor dekat depan dia, sebenarnya nombor depan dia adalah nombor 1. Jadi dekat depan punca kuasa A ni, nombor dekat depan dia tak nombor kat sini, dia adalah nombor 1. Jadi kita keluarkan punca kuasa A, kita akan dapat 2 tambah 1. Jadi dia sebenarnya adalah 3 punca kuasa A. Menarik kan? Senang je sebenarnya. Okey, cuba kita tengok soalan yang jenis macam ni pula. Saya tunjuk soalan yang jenis macam ni. Malam ni. Okey. Saya ada... susah sikit tapi tak apa. Kita boleh solve kan together. Boleh nampak tak soalan? Nampak tak? Ini adalah punca kuasa 45 eh. Tak nampak sebenarnya. Saya pergi ke belakang sikit. Punca kuasa 45 campur punca kuasa 125 tolak 2 punca kuasa 5. Okey. Kelas saya berapa jam? Kelas ni ke? Kelas live ni ke? Kelas live ni sekejap lagi dah habis dah.
Saya tunjukkan ni. Ada lagi satu contoh dan lepas ni habis lah. Untuk kelas saya ni lah. Tapi kalau kelas online yang saya buat, kelas harian online untuk PTTI, saya buat 4 jam untuk MX Form 4. So siapa yang rasa nak belajar dengan saya, boleh masuk online kelas, kelas online harian PTTI, ataupun boleh masuk OTC PTTI, online teaching class, online tutorial class OTC. Pun ada Form 4 dan Form 5. Form 4 ada lah cert, Form 5 dia tak ada cert. Okay, Form 5 memang tak ada cert. Form 5 dia tak ada index unlock. Tapi maksudnya KBSM, KBSM tak ada cert, KSSM ada cert. Okay, tu dia. Alright, so macam mana nak kita nak simplifikan cert ni? Ya Allah, banyaknya. Ada 45, 21, 25 dan 2 pucuk kuasa 5. Okay, di sini kita nampak yang paling murah, mudah cert dia. Murah. Yang paling mudah cert dia, yang paling kecil adalah pucuk kuasa 5. Boleh tak kita jadikan yang lain ni sebagai pucuk kuasa 5 juga? Okay, so macam mana? Macam saya dah ajar awal tadi, kita pecahkan. So pecahkan 45. 45 sebenarnya adalah punca kuasa berapa? Berapa darab 5 dapat 45? 9 kan? 9 darab 5 kita akan dapat 45. Okay, so tambah. Okay, berapa darab 5 dapat 125? So berapa dapat 5? Darab 5 dia adalah 25 kan? 25 kan? Betul tak? 25 darab 5, ya betul. 25 darab 5 eh. So punca kuasa 25 darab 5. So kita akan dapat 125. Okay, yang ni Kak Yara lah. 2 punca kuasa 5. Okay, yang lain ni kita pecahkan lagi. So dia akan jadi punca kuasa 9 darab punca kuasa 5. Tambah. Okay, simbol tambah ni bahaya. Saya nak tukar dia punya operasi. So tambah, tak ada dia kan? Okay, so ni punca kuasa 25 darab punca kuasa 5. Okay, tolak 2 punca kuasa 5. Okay, punca kuasa 9 berapa? Punca kuasa 9 adalah 3. So yang ni punca kuasa 5 adalah set, adalah nombor yang kita tak boleh nak mudahkan dah. Kalau kita punca kuasakan 5, kita akan dapat nombor titik perpuluhan. So kita biarkan je. So 3 punca kuasa 5, okey. Tambah punca kuasa 25 adalah 5. So 5 punca kuasa 5. Okey. Tolak 2 punca kuasa 5. Okey. Sekejap. Okey. So dah sama dah dia punya base. Maksudnya dah sama, bukan base ni. Dah sama dah dia punya punca kuasa. Punca kuasa untuk ketiga-tiga ni adalah punca kuasa 5. Kan? Okey, bila dia sama, kita boleh faktorkan. Faktorkan macam ni. Okey, so kita keluarkan dia, kita akan dapat punca kuasa 5. Bila kita ambil punca kuasa 5 keluar, apa nombor yang tinggal? So nombor yang tinggal apa kat depan nombor ni? Punca kuasa 5 kat depan ni adalah 3. So 3 tambah, okey, 5 tolak 2. Okey, so 3 tambah 5, 8. 8 tolak 2, 6. So kita akan dapat 6 punca kuasa 5. Ini jawapan dia. Okey, simplify, simple tak? Okey, nampak ke? Yang bawah sekali ni, saya cek-cek. Okey, ha, so dapat. Okey, seronok kan? Dia macam kita main pusing-pusing. Dia tak, nombor dia tak complicated pun. Dia tak complicated, insyaAllah. InsyaAllah, senang. Okey. Wow, banyaknya saya tak perasan. Okey, 5. Boleh kan? Ada. Saya tadi, saya tak refresh comment, so saya tak nampak. Ni saya refresh balik baru ada. Dia tak, ni, tak working sangat. Okay. So, soalan last boleh? Soalan last kan, saya bagi. Sini. Okay.
kuasa 97. Nampak ke? Okey, nampak eh? Okey. So untuk soalan ni, semua nombor dia besar. Maksudnya okey, memanglah 12 ni kita tak boleh. Kita tak boleh punca kuasa kan. Kalau punca kuasa kan, jangan dapat nombor titik puluhan juga kan. Kita tengok. Punca kuasa 12. Yang paling simple. So kita akan dapat titik perpuluhan. Okey, tapi punca kuasa 12 ni kita boleh pecahkan jadi set yang rendah, iaitu macam contoh 2, punca kuasa 2, punca kuasa 5 yang boleh dipecahkan. Eh, dia boleh pecahkan jadi punca kuasa 2, punca kuasa 3 ke kan? Punca kuasa 5 ke? Punca kuasa 5 dah memang tak boleh nak pecah dah. Maksud saya pecah tu macam ni. Dia boleh pecah. Boleh pecah. Macam mana saya tahu? Okey. Cuba kita fikir. Contoh kita tengok eh. 27. 27 boleh bagi 2 tak? Tak boleh kan? Boleh kan? 27 bagi 2, kita akan dapat 27/2. So dia dalam pecahan. Jadi dalam pecahan tak boleh lah. Okay. So kita ambil bagi 3, 9. Okay. So maksudnya 9 darab 3. Macam kuasa. Okay, dia senang macam ni je. Okay, 27 ni, ni adalah nombor ganjil. Nombor ganjil mana boleh bagi dengan 2? Kalau bagi dengan 2, dia memang kena dapat pecahan lah, betul tak? 2 dia work, dia boleh bekerja. Dia boleh dengan nombor genap je, kan? 2 4 6 8 10 kan. So bahagi dia boleh bagi dengan nombor genap je. Nombor genap je boleh bagi dengan nombor 2, ayat saya ni. Itulah. Macam ni bolehlah bagi dengan 2, so kita akan dapat 6. Tapi kita tak nak 6. 6 tu macam still tinggi. Apa yang lagi rendah yang kita boleh dapatkan, iaitu 3 kan. Okay, so sekejap. Okay, so 12 darab 3. So punca kuasa 4 darab 3. Okay, tambah 2. Okay, ni pun 75. Okay, dah memandangkan kalau kita perasan dekat sini, nombor yang sama adalah nombor berapa? Nombor 3 lah. So, kalau nombor 3 yang sama, maksudnya yang belakang sekali ni pun cuba kita sama kan. Maksudnya 75 bahagi dengan 3. So, kita akan dapat 25. So, 25 darab 3. So, kita samakan semua sekali. Okay, so yang ni kita pecahkan. Punca kuasa 9, punca kuasa 3, okey tolak. Punca kuasa 4, darab punca kuasa 3, okey tambah. 2 darab punca kuasa 25, darab punca kuasa 3. Okey. So ni tolak, ni tambah. Okey, sebenarnya tak perlu pun. Awak tak perlu pun tulis darab ni sebenarnya. So kalau kita nak tulis okey, punca kuasa 9, punca kuasa 3, macam tu terus pun boleh, tak masalah. Okey, so punca kuasa 9, punca kuasa 3. Punca kuasa 9 berapa? 3. Jadi adalah 3 punca kuasa 3. Tolak. Punca kuasa 4 adalah 2. Ya, 2 punca kuasa 3. Okey, tambah. Okey, 2 ni darab dengan 5 kan? Punca kuasa 5 adalah, punca kuasa 25 adalah 5. Okey. Darab dengan punca kuasa 3. So bila darab, kita tak perlu tulis pun yang ni. Tapi 2 darab 5 ni kena darabkan dulu lah. Okey. So bila 2 darab 5, kita kira kita akan dapat 25 kan? Okey, saya kira balik. Punca kuasa 3. 2 punca kuasa 3. 2 darab 5. 10 punca kuasa 3. Okey, sekarang dah sama sesuka hati saya je buat tak apa, tolak. Mamai, okey, bagus. Ya, saya sukalah respon korang semua ni. Korang memang belajar eh. Bagus, bagus. Okey. So, siapa yang sama sekarang? 3. Okey, punca kuasa 3 sama. Jadi kita keluarkan punca kuasa 3. Okey, keluarkan punca kuasa 3, kita letak kat depan. Okey, so apa yang tinggal selain punca kuasa 3?
3 tolak 2 tambah 10. Okey, so kita akan dapat 3 tolak 2, 1. 1 tambah 10, 11. Jadi 11 punca kuasa 3. Ya, 11 mesti letak ke depan, jangan letak ke belakang. Pelik rupanya eh. Cuba kita buat punca kuasa 3, 11. Kan pelik tu. 11 maksudnya kalau nak letak belakang kena buat bracket. Baru cantik. Okey, tapi ni letak ke depan lah. Buat apa nak letak belakang tu. Okey. Jadi jawapannya adalah 11 punca kuasa 3. Alright. Okay, menarik kan set ni? Okay, so ada banyak lagi jenis set. Kita baru buat tambah, tambah tolak kan? Ada yang tadi kita buat bahagi. Apa lagi bentuk set? Ni sejuk. Ada lagi. Yang kalau pecahan dengan, maksudnya ada pecahan. Set ada pecahan. Macam mana? Ada lagi bentuknya kan? Tu tak apa. Tu next time pula saya tunjuk. Panjang pula video saya ni. Okay. So itu saja untuk kelas hari ni. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak sebab join dan mengkomen dekat situ dan sangat meriah memeriahkan ruangan komen dekat bawah tu. Terima kasih. Saya harap dapatlah apa yang saya ajar ni. Okay. So sekarang sampai sini je kot. Okay, sampai sini je. Duduk kat rumah elok, stay safe, jangan keluar mana-mana. Banyaklah kereta keluar. Saya dapat message daripada MKN bagi tadi. Kereta banyak keluar, jadi dia memperketatkan dia memperketatkan apa tadi? Dia punya itulah. Kawalan. Yes, itu perkataan dia. Kawalan, dia memperketatkan kawalan. Okay. Janganlah keluar dari rumah, stay safe kan. Belajar online je sekarang senang. Okay, follow. Boleh nak, kalau nak masuk kelas online, nak belajar banyak lagi, boleh masuk, tekan dekat dekat atas tu ada tulis www.nakscorespm.com. Ha, masuk kat situ. Dan masuklah website PTTI dan bolehlah join online classes yang ditawarkan oleh PTTI. Okay, jadi itu saja. Terima kasih, jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum. Bye. Oh, ada soalan lagi. Sorry. Soalan ni berapa markah? Okay, memandangkan ini adalah syllabus baru. Sebelum saya beredar, saya sempat lagi. Okay, ini adalah syllabus baru. Jadi, belum pernah lagi ada, belum pernah keluar lagi untuk exam. Soalan ni. Ini adalah KSSM. Jadi, saya tak berapa, saya tak sure mungkin dalam 2 markah. 2-3 markah macam tu lah. And saya tak rasa lah, saya rasa ni adalah paper 1. So kita tak tahu lagi, nanti kita tengok trial mungkin tak dapat lagi. Trial next year lah kot. Ya betul, ataupun nanti pertengahan tahun sekolah awak bagi sekolah awak, nanti dia akan beritahu lah 2 markah saya rasa. Okay, itu saja, bye.